Itu dia. Ha, ni kita dengar betul-betul ni. Very important punya konsep. Eh? Inilah usus kita. Ini saluran darah kita. Dan ini ialah sel kita. Bila kita makan satu makanan, kenapa kita rasa bertenaga? Sebab makanan kita akan diubah jadi tenaga dalam sel. Contoh makanan kita makan, karbohidrat. Apa contoh dia? Nasi, roti, mie, mihun, ubi kayu, kuih tiaw, semualah kan? Bila kita makan, dia masuk dalam usus, dihadamkan jadi gula. Kan? Sebab karbohidrat sebenarnya adalah rantaian gula. Nama gula tu ialah glukosa. Kan? Bila rantaian tu dua, dia panggil disakarat. Apa contoh disakarat? Gula pasir, sukrosa. Kalau rantaian panjang sikit, dia panggil oligosakarat. Kalau panjang lagi, dia panggil polisakarat. Apa contoh polisakarat? Kanji. Faham tak? Sebab tu kita makan nasi, dalam dia ada kanji. Jangan cakap dalam nasi tu ada gula. Sebab bila cakap dalam nasi ada gula, seolah ada gula pasir. Dalam nasi ada kanji. Kanji tu kan dipecahkan menjadi glukosa, iaitu gula paling ringkas. Okay. Bila dah paling ringkas, dia mudah diserap masuk saluran darah sebagai gula juga. Dan ini yang kita sibuk cek gula darah. Lepas tu bila makan, gula kita naik. Sebab makanan tu dikonvert jadi gula dalam darah. Okey. Dalam keadaan yang normal, gula ni akan dihantar masuk dalam sel untuk jadi tenaga dalam sel kita. Dalam bentuk ni. Asetil-CoA. Nampak tak? Dia masuk ikut pintu. Nama pintu tu adalah insulin receptor. Nampak tak? So, ini pintu ni dipanggil sebagai insulin receptor sebab apa? Sebab insulin tu kan buka pintu tu. Ha, itu saya nak mudah faham lah kan. Maksudnya insulin buka pintu, gula masuk. Insulin buka pintu, gula masuk. Itu kunci dia. Jadi setiap kali kita makan, badan kita akan hantar signal kat pankreas, keluarkan insulin. Insulin akan pergi mana cari sel, buka pintu, tolak, gula masuk. Itu yang normal. So masalah dalam diabetes apa? Pintu ni rosak. Insulin ni ada, dia nak buka tak boleh. Ha. Bila dia tak boleh buka pintu, apa dia daripada gula? Gula akan mula berkumpul dalam darah. So gula tinggi dalam darah sebenarnya ialah simptom kesan daripada pintu rosak. So bila dia pergi, bila lama-lama pintu ni banyak sangat rosak. Pintu ni bukan satu kan, dekat sel kita bugi-bugi banyaklah. Bila majoriti pintu tu dah mula rosak, maka gula makin susah nak masuk dalam sel. Dia akan mula berkumpul kat darah. So apa dia buat? You pergi hospital, dia akan bagi ubat diabetes. Kan? Contoh ubat macam glibenclamide. Nak dengar? Ataupun dia panggil dionil. Ataupun dimicron. Glipizide, glycoside. Nak baca kan? Sebab tu bila baca, jadian tu baru. Tu yang baru. Dia dah banyak, dia ada banyak kumpulan-kumpulan dia. Ha, kita boleh describe. Tapi yang awal-awal, biasa dia orang start, dia akan punya pendek, lonjong-lonjong panjang tu. Itu nama dia, dionil. Ataupun glibenclamide. Glibenclamide ni dalam grup, dia panggil sulfonylurea group. Apa maksud sulfonylurea? Sebenarnya sulfonylurea sebenarnya nama reseptor dalam pankreas. Bila you makan ubat ni, dia akan pergi kat reseptor tu, dia akan ketuk reseptor tu, keluarkan lebih banyak insulin. So insulin yang excess akan pergi kat sel, dia cari pintu yang tak rosak. Katalah pintu ni rosak, dia akan pergi pintu ni. Dia buka pintu baru, gula tu dia akan tolak ikut pintu baru. Jadi sebab tu bila you makan ubat tu, gula you tu turun. Tapi pintu yang asal rosak ni boleh tak? Tak boleh. Tapi lama-lama besok disebabkan asyik guna pintu baru, lama pintu ni rosak pula. Sudah dua pintu rosak. Selama rosak. Sebab tu asal ni dapat satu ubat, lama kelamaan naik dua ubat, lama-lama tiga ubat, lain ubat sebenarnya kena inject insulin. Sebab pintu makin lama makan rosak. Of course it takes time lah. Sebab sel kita bukan satu. Sel kita ada 3 trilion. Dan setiap sel pula ada beribu-ribu pintu. Dan dalam sel-sel ni, sel yang paling banyak pintu adalah sel lemak. Dan sebab tu insulin sangat suka dengan sel lemak. Sebab kau senang kerja aku gitu. Aku pergi kat kau, aku hantar semua kat situ, semua masuk, dah settle. Gula kau turun. Yang penting gula turun. Sebab insulin hanya fokus nak kawal kat sini. Dia tak peduli kat mana sel tu masuk. Sebab tu bila you banyak sangat makan karbohidrat, bila pintu dah mula rosak, you mengalami keadaan dipanggil sebagai rintangan insulin. Dan keperluan insulin you meningkat sebab insulin yang lebih diperlukan untuk buka lebih banyak pintu. Untuk maintain blood glucose yang normal. Keadaan tu dipanggil sebagai metabolic syndrome atau dipanggil pre-diabetes. Dan kita dah mula apa? Mula membuncit perut kita. Berat badan mula nak naik. Itu sebab insulin suka dengan lemak dekat perut ni. Lemak dekat perut ni dipanggil intra-abdominal fats. Itu bila you banyak makan karbohidrat, you mengalami masalah rintangan insulin,
Para insulin tinggi akan tolak semua gula tadi lepas dia makan, semua masuk sel lemak. Sejak dia makan, masuk sel lemak. Yang problem bila dia masuk sel lemak, dia lock and key, dia tak bagi keluar dah. Kan? Dia tak bagi keluar. So the only way kalau bila gula you turun, you akan rasa lapar. Faham tak? Bila start makan karbohidrat proses banyak, you akan lapar, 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 asyik nak makan, nak makan, nak makan. Dah orang tengah lapar, you suruh restrict kalori dia. Itu yang dia craving, gigil. Sekejap boleh lah tahan. Boleh tahan apa diet sampai 2-3 tahun. Tak boleh, 3 bulan dia dah surrender dah. Dia nak makan balik sebab craving tu teruk sangat. Sebab every time you makan, gula you akan crash. Bila crash, you lapar. You kental. Kan? Susah tu. So the only way untuk settle this problem, masalah rintangan insulin, ialah memulihkan dia. Macam mana nak pulih? Ada kontraktor boleh tukar? Tak ada. Tak ada. Cara nak pulih ialah dengan cara apa punti dia rosak tadi. Sebab terlebih guna kan? So nak pulih, kurangkan guna. Kena rehatkan dia. Tapi kalau you nak rehatkan dia, macam mana aku nak dapat tenaga dalam sel? That is where you kena cari tenaga alternatif yang tak gunakan pintu ni, tapi dia boleh jadi tenaga ni. Apa dia? Lemak. Nampak lemak? Bila you makan lemak, lemak akan dihadamkan jadi asid lemak bebas. Dia tak jadi gula. Sebab tu jangan samakan makanan semua gula, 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 gula. Oh, saya teman. Tak. Lemak jadi lemak. Nama lemak tu adalah free fatty acid. Free fatty acid akan masuk dalam saluran darah sebagai free fatty acid juga. Nampak tak? Tapi perbezaan ni kat sini eh. Free fatty acid boleh masuk dalam sel dan jadi tenaga. Tapi dia masuk direct. Dia tak perlukan pintu. Eh, kenapa pula gula nak kena ada pintu yang kau ni suka-suka hati masuk ikut dinding ni? Bila kita tengok kajian ni, kita tengok dinding ni, dia besar kan ni? Dia besar, rupanya dinding terdiri daripada dua lapisan yang dipanggil sebagai phospholipid bilayers. Lapisan lemak. Dua lapisan lemak. Rupanya lemak dengan lemak. Kau lemak, aku lemak, geng, masuk je dia. So, bila dia makan lemak, lemak tu macam meresap dia masuk. Faham tak? So, when you take more fats, you akan dapat energy dalam bentuk ni. Sel you akan tak hantar signal lapar dah. Dia sedap orang bila mula makan lemak banyak, apa jadi pada dia? Selera dia akan muak, turun, dia akan makan sikit. So, perlu tak nak kurangkan makan, kurangkan makan, nak marah orang, kurangkan. Tak payah, bagi makan lemak, dia makan sikit dah. Yes.